Tak kena lah otak kau ni. Cuma bawa ni, bawa. Sikit lah. Jangan kuat sangat. Kan habis kita. Batu naik tu yang risau. Ha. Excuse me. Ha. Rabu. Yang pump tu sangat. Over limit kan. Ya, ai. Ini betul pasti. Betul dekat Aban tak ada. Ini pasti tongkat sama pasti dekat Aban.